Konsert battle pertama untuk kumpulan B, tapi saya rasa macam dah ada dekat final lah. Aduh, dan saya leka, saya tak tengok kepada Aina, saya tengok Datin Alia tadi kan. Wah, nasib baik muka dia senyum nyanyi kan. Okeylah. Dan kepada anda, kalau anda suka dengan persembahan Aina tadi, anda boleh bantu beliau untuk menjadi juara ataupun bantu mereka untuk terus ke final. Caranya senang saja, tapkan mentor untuk satu undian ataupun mentor lima untuk lima undian Jara Aina dan hantarkan ke 33399. Dan kita akan dengarkan komen daripada juri awam apabila selesai Aina membuat persembahan bersama Ella sebentar nanti. Dan sekarang kita nak tengok berapakah skala meter yang telah pun anda penonton di rumah berikan melalui aplikasi Legendkan Aku. 90%! Woo! Itu dia.